Ni baterai. Dah jadi bang yayat cerita mana Rabia? Kau ada? Roy, ayo dia selam pelan. Keren kami yang kecing iya kebakam kerpang banyaki. Woo, kecing selam kata itu. Wan kelai. Shit, met pelat tu kena. Masa kamu tak kira tu kena kibulio bakal ayat aku banyak sen. He? Utu teman? Hot. Ni abadang mentah cerita yauru. Kat cerita yauru tu eh? Tak kadau ke selek kiri ngiru. Kum yang itu eh? Gim dan iya. Bat lu pat kelasuk am. Dah kelih cek cek iru. Tu em lele. Kam sebut kam cek lele. Andrei lah istang kacik iya lagi. Kawat kini kadai. Ade, mujab hari hazan kelau. Beli pi angkut ta. Beli naga angru. Tang bangi angkut ta, wan mud bangi bisni. Beli, jaya pisir. Wat beli beli ra. Toh, wanup sengok eh. Pertama ta teh, datang di bisni sudah.